Terima kasih Yang Berhormat Bangi, Subang dan juga Jelun. Saya ingin rujuk semula kepada Yang Berhormat Pontian. Bukanlah hasrat saya untuk tidak menjawab Yang Berhormat Pontian, tetapi saya pohon daripada pegawai-pegawai untuk mendapatkan statistik yang tepat supaya untuk berlaku adil kepada Yang Berhormat Pontian, saya perlu kemukakan statistik dan fakta yang tepat dalam jawapan saya. Pertama, soal sarung tangan yang diekspor adalah menggunakan getah asli dan ini dapat membantu pekebun-pekebun kecil kita. Berhubung soal minyak sawit yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Pontian, pada Januari sehingga Jun 2020, jumlah ekspor minyak sawit dan keluaran pertanian berasaskan minyak sawit adalah bernilai 22.57 bilion ringgit, meningkat 6% berbanding tempoh yang sama bagi tahun 2019. Dan isu-isu lain yang berkaitan minyak sawit ini saya difahamkan akan dijawab oleh Kementerian Perusahaan Peladangan dan Komoditi dalam sesi penggulungan nanti. Terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat Pontian. Balik kepada Yang Berhormat Bangi dan juga Yang Berhormat Subang dan juga Jelun. Saya dimaklumkan bahawa dalam proses perundingan CPTPP ini tidak ada tempoh yang ditetapkan oleh mana-mana negara dalam memuktamadkan proses domestik untuk meratifikasikan CPTPP ini. Berbeza dengan TPPA sebelum ini, di mana semua ahli perlu meratifikasikannya dalam tempoh 24 bulan. Sebab itu yang saya nyatakan tadi, mesyuarat Jemaah Menteri Kabinet yang Berhormat Bangi juga adalah sebahagian daripada kerajaan sebelum ini telah memutuskan untuk meratifikasikan perjanjian ini tanpa menetapkan sebarang tempoh tersebut. Yang keduanya tentang pendirian saya. Saya ingin menyatakan ini bukan soal pendirian saya atau pandangan saya. Sebagai sebuah kerajaan yang bertanggungjawab, kita membuat keputusan secara kolektif di dalam Jemaah Menteri Kabinet tentang apakah hala tuju dan pendirian kerajaan dalam meratifikasikan CPTPP ini. Saya telah menjelaskan tadi, oleh kerana Jemaah Menteri Kabinet pada 5 September 2018 bersetuju untuk meratifikasikan perjanjian ini tanpa menetapkan sebarang tempoh, maka saya dan kementerian sedang berusaha untuk meneruskan engagement dan libat urus dengan pemegang-pemegang taruh yang melibatkan juga kementerian-kementerian dan jabatan peguam negara sebelum kita kemukakan kepada kerajaan untuk mendapatkan mandat baru sama ada kita akan terus meratifikasi perjanjian ini atau sebaliknya. Tuan Yang Dipertua, saya ingin meneruskan tentang pertanyaan. Kepada Yang Berhormat ingin memberi laluan. Yang Berhormat Bagan, dia tak berbahas tentang MITI dalam perbahasan. Ya, saya kena rujuk jawapan tadi. Ha? Seperti yang saya buat sebelum ini. Yang Berhormat Bagan dah wakilkan pada kawan-kawan ya, daripada... Bukan, saya nak mempertikaikan kerana Kabinet dulu tidak setuju ratifikasi. Dan kerana tidak mahu cabut tangan daripada negara luar ke dalam urusan perdagangan dan perniagaan di Malaysia. So, tidak betul yang Berhormat menyatakan bahawa kerajaan dulu setuju untuk ratifikasi. Itu tidak betul. Malah Yang Amat Berhormat daripada Langkawi menyatakan beliau tidak setuju dan direstu oleh Kabinet bahawa ia tidak ratifikasi. Saya harap boleh betulkan fakta kerana ini memang tidak benar. Terima kasih Yang Berhormat Bagan. Saya ingin menegaskan sekali lagi, Yang Berhormat Bagan sebagai ahli Jemaah Menteri Kabinet pada ketika itu, minit mesyuarat Kabinet mengesahkan bahawa Jemaah Menteri pada 5 September 2018 bersetuju untuk meratifikasi perjanjian tersebut. Semak yang terkini, bukan 2018. Semak 2019 dan 2020. Kalau tidak benar, tolong rujuk kepada bekas Menteri MITI. Di mana beliau telah membawa perkara ini dan ia tidak disetujui. So janganlah putar belit dan nyatakan yang tak benar. Yang Berhormat Bagan, so, saya harap kita tak mahu berpolitik di sini.
Kita tak bawa berpolitik di sini. Hanya nak cakap yang benar saja. Ya, kalau tidak dipersetujui. Kalau benar, boleh tanya yang berhormat daripada Langkawi juga. Dan kalau benar yang berhormat Bagan berminat untuk menyertai perbincangan CPTPP, yang berhormat harus menimbulkan dalam perbahasan. Yang berhormat tidak terlibat dalam perkara ini. Dia cakap saya, yang benar tak benar, bukan ya, yang tak timbul. Sebab itu saya, tapi bila yang berhormat jawab beri, tak benar, Bagan, saya kena betulkan. Itu saja. Saya memberi respon kepada kawan baik yang berhormat daripada Bangi yang membangkitkan soal CPTPP, dan saya telah merujuk kepada semua fakta dan dokumen yang sedia ada. You are in cabinet, you're not telling the truth. Come on, speak the truth. Yang berhormat Bagan, that's not right. Why are you suggesting you are the only person? Saya rasa yang berhormat menteri telah menjawab. Saya berada di sini berdasarkan fakta yang saya ada. Sila teruskan ya, yang berhormat. Yang berhormat Bagan boleh bangkitkan oleh bantah dalam perbahasan ataupun dalam noti yang sebetulnya. Speaker, tadi Yang Berhormat Gombak telah menyebut nama saya. Saya nak jelaskan sebenarnya menteri saya. Yang Berhormat, saya rasa Yang Berhormat menteri tidak memberi laluan lagi. Saya pun boleh menjawab. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya teruskan dengan jawapan bagi Yang Berhormat Pangi menteri, dan menteri juga belum jawab Yang Berhormat soalan kita Subang. Tentang ya? Menteri, kalau boleh. Ya? Nampaknya YB Bagan dah cerita ada different version lah. Ya, tentang isu ini, bolehkah YB Menteri bagi undertaking kepada Dewan Yang Mulia ini untuk memberi historical fact, apakah position negara kita dalam isu perkara ini? Saya boleh tak? Perkara itu telah pun dijawab. Terima kasih Tuan Yang Dipertua yang cukup arif mendengar dengan tekun jawapan saya berbanding dengan yang lain-lain ini. Yang Berhormat Bangi dan Yang Berhormat Subang juga telah membangkitkan mengenai